Hari dia dah kaki yang semua. Dia dah ada ranking. So hari ni on paper nak kepastian je lah. Apa-apa pun terima kasih tuan-tuan. Tim kami ada 12 orang. Kita ada 2 veteran. Iaitu kita ada Tok Kam di belakang saya. Okay. Paling veteran lah. Dan kita ada Haji Ambali. Dan yang lain semua tu mereka veteran juga. Kami hanya 3 je yang kira bawah 35. Iaitu Ali yang tinggi tu. Izwan dan seorang lagi saya rasa Ustaz Nazmi. Izzan. Yang lain semua kira nak macam saya lah. Nak masuk veteran. Okay. Apa pun terima kasih banyak. Kita dah susun putih tu. Konsert kita beribadah, berkufuah dan nak mengenal semua. Kalau ini kita boleh buat lagi panggil perlawanan timbal balas di tempat yang mana sesuai ini di Sarawak. Okey, bagi untuk ketua majlis saya jemput Ustaz Nazmi dan Ustaz Syakir untuk Ustaz Nazmi untuk membacakan doa. Pas kursi.
pas-pas. Lagi. Okey, boleh. Okey, untuk belakang diri. Okey, boleh duduk. Jangan lepas promosi itu ya. Okey. Okey, duduk yang belakang boleh. Bisa. Ini kamera. Okey, tak apa. Oh, cantik. Yang ni video kan ni. Angkat dada, pandang dapat. Bismillah, 1, 2. 1, 2. 1, 2. Freestyle sikit. Baik. Kena kalah ni. Okey, tukar. Ada orang rumah. Ambil orang rumah. Apa? Biasa dulu. Nampak separuh je. Tak apalah, ambil satu-satu. Kalau rajin nanti, dah agak-agak separuh, sini pula. Oh, okey. Simple, simple, simple.
Ikhlas. Kita tangan dulu. Bola lama tapi bola lama. Bola second hand. Oh, saya pun lupa bawa. Tak ada kita ada pasal dulu main. Bola-bola tu masih banyak lagi. Banyak. Kita ada lupa bawa. Ha? Ah, boleh. Yeah.
Mau jangan balik. Oh!
Real.
Thank you.
bola besar. Oh,
Dua lima.
10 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
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Bye-bye.
Sikit, sikit.
Yeah.
Hey!
Dale, control.
Yeah.
Ustaz dulu tu. Thank you.
Yeah.
Oh,
Waalaikumsalam.
sebab mana ni? Itulah di mesin tu. Yeah, man.